Isuzu D-Max 2020. Dah launch kat Thailand back minggu lepas. Bila nak masuk Malaysia ni? So yang ni spek dia, spek 3.0 four wheel drive. Dia memang gila lah, kau tengok ni. LED. Lampu LED. Vicross ni spek paling tinggi lah. Soft touch dengan stitch. Seat leather. Mana adjust dia elektrik ke? Aircon vents. Oh ni manual, auto pun ada lah dia dah tunjuk. Screen 9 ke 10 inci ni. Tengok aircon dia, style piano dia. Oh, material dia great, bagus. USB AUX auxiliary. Aircon kat belakang ni memang gempak lah. USB pun ada. Sport rim 18 inci. LED. Design ni mana? Ni model 1.9 4x2. Oh, tunggu masuk Malaysia memang rembat lah ni. Lawa weh. Dengan spek dia, dalam dia dah macam kereta lah. Dia punya ni semua. Sama, skrin besar. Aircon punya dial tu macam piano style. Auto. PU seat. PU ke leather ni lebih kurang lah. Speaker pun atas. Ceiling pun ada, belakang ada aircon. Suara besar. Untuk harga dia yang 1.9 punya spek, harga dia RM997,000. But di Malaysia dalam RM136,000 lah. 3.0 RM1,157,000. But lebih kurang RM157,000 duit kita. Pandangan dari belakang memang cantik, memang cantik. Dengan lampu design baru terkeluar-keluar sikit contoh LED.